Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat bingka ubi mudah dan senang. Bahan-bahan yang diperlukan: ubi yang dah diparut, 4 cawan. Cawan tu ikut sukatan masing-masing. Yang ni gunanya cawan metrik. Macam ni, sama je semua. 4 cawan, 1 cawan gula pasir, 2 cawan santan pewarna kuning dan juga secubit garam. Okey, kita tengok cara-caranya. Okey, mula-mula kita satukan gula pasir dengan ubi yang dah diparut. Kalau tak ada penisar, boleh guna blender tapi jangan letak air banyak-banyak. Okey. Secubit garam. Secubit garam. Tak boleh nak ambil secubit. Okey. Secubit garam. Dan juga 2 cawan santan, guna sukatan cawan yang sama. Masukkan, kalau dapat santan yang pekat lagi cantik lah. Okay. Dan juga sedikit pewarna kuning telur. Okey, bila dah satukan semua, kita kacau sampai sebati. Wish, macam kuning sangat je dalam gambar ni. Kuningnya. Tak masukkan satu penudung lagi. Kacau. Matikan dia semua-semua ni. Dalam gambar je kalau dia seram macam ni. Kat luar okey je. Tak berapa kuning sangat. Sedang-sedang elok je. Okey. Bila dah sebati, kita akan gunakan loyang ni. Kita oleskan dengan minyak. Biar nanti bila bingka tu siap dan sejuk, mudah nak keluar. Sebenarnya tak perlu pun okey juga, sebabnya dia dah ada, dia dah ada santan tu, dia okey je. Okay, kita tuang bingka ubi ni ke dalam loyang. Okay, kita ratakan. Cantik-cantik sikit. Kita ratakan dia. Sebenarnya sementara tu tadi kena panaskan oven 200, panasan 200 darjah, api atas bawah, nanti kita boleh masuk dalam oven. Okey, nanti kita masukkan di dalam oven. Okey, siap untuk dibakar. Nanti kita masukkan dalam oven. Lepas tu kita tengok hasilnya. Okay. Kita panaskan oven pada suhu sini. Ini 200. 200 darjah. Api atas bawah both. Okey. Kita panaskan. Panaskan sekejap. Lepas tu nanti kita akan masukkan bingka.
Okey. Kita masukkan. Masihkan 60% yang paling bawah. Maknanya daripada jumlah okay. Kita hati sebab panas. Kita tunggu hasilnya. 1 jam yang akan datang. Ini over legend. So jangan gelak-gelak korang. Akak beli ni daripada ya, akak bujang lagi. Harga dia ya, 90 lebih je tapi berjasa sangat, macam-macam kuih raya, kek-kek akak buat dalam ni. Okey. Kita tunggu nanti hasilnya lagi 60 minit. Kita tengok kalau kurang garing, kita tambahkan lagi masa dan kurangkan sikit kepanasan ni. Okey korang, jumpa lagi hasilnya nanti. Okey, bingka ubi dah siap. Sekejap lagi boleh potong. Lembut je. Potong, kita nak bagi dekat mertua kita. Okey, selamat mencuba resepi mudah bingka ubi ataupun bengkang ubi. Okey, bye. Selamat mencuba.